Okay, Rozyana Nenas kembali. Alamak, rasa macam kekok pula dekat depan kamera. Ops, jangan gelak Rozyana. Jangan gelak. Jangan gelak. Okay, serious. Sebenarnya, aku nak keluar. Nak pergi makan. Kan? Sikit je. Okay, sebab kita malas nak make up tebal-tebal. So, kita pakai macam ni je. Tiba-tiba rindu pula dengan foundation. So, kita pakai malam ni. Okay, kita nak pakai. Kita dab. Rozyana Norma Baharu. Okay. Kita kasih dab. Okay, jom kita kasih siap. Dah lupa lah lukis kening. Kenapa ya dia punya makeup macam tak jadi ni dengan kening dengan mascara ni? Kenapa? Kenapa dia macam makeup dia macam dia pelik weh. Kan sebab lama tak makeup bang. Cuba apa tengok bang. Kening mascara tak melentik ni. Ombre awak mana? Okey, contoh kalau kita pakai ombre eh. Ha. Dah pakai ombre dah macam kenapa bang? Ni makeup Norma Baharu ke? Ya, try kita balik. Tak boleh lah. Tak jadi pun bang ombre ni bang. Asal dia macam pelik hari ni makeup. Kenapa muka saya pelik lah dalam video ni? Pelik ke? Kenapa macam muka lelaki?